Assalamualaikum, welcome back to my channel. Siapa yang baru dengan channel I, hi, my name is Ina. Hi korang semua. Okay, hari ni I nak cakap pasal thumbnail. Dan I juga nak ajar you guys macam mana nak buat thumbnail dan apa kelebihan thumbnail dan apa yang korang perlu tahu pasal thumbnail dan segala-galanya pasal thumbnail. So, I nak ajar korang satu persatu kenapa thumbnail ni penting dan macam mana nak jadikan thumbnail tu menarik dan supaya orang klik kita punya video. Okay, first orang tengok adalah thumbnail. Anything kita post, apa-apa saja, diorang akan nampak thumbnail dulu. Thumbnail ni adalah yang depan sekali. Kalau kita buat video kan, yang depan sekali, yes, like this. So yang ni orang panggil thumbnail, yang orang nampak first dekat luar video sebelum diorang klik. So thumbnail ni yang akan membuatkan orang nak klik ataupun tidak. Okay, so I nak bagi tahu few tips. Oh taklah, I tak adalah terror sangat, tapi just nak beritahu korang apa yang korang perlu buatkan untuk thumbnail tu nampak lagi menarik. Okay, sebab bagi I thumbnail adalah sangat-sangat-sangat penting. Jadi I ada few tips sini, I ada 5 tips kat sini untuk korang buat thumbnail yang elok. Korang kena dengar benda ni, korang kena dengar dan faham untuk korang tahu apa ni thumbnail dan kenapa thumbnail very important untuk setiap kita punya video. Okay, first kita kena direct to the point. Macam I cakap tadi, direct. I punya semua direct, I tak buat misleading punya thumbnail or anything. Tu I buat haul yellow colour, so I tulis kat situ yellow colour haul. Okay, ataupun I dah letak kat I punya, apa orang panggil tajuk, I punya tajuk luar, Eco Shop Haul yellow colour. So I tak perlu lagi letak benda tu dekat thumbnail I. Cukup I punya thumbnail menampakkan benda tu adalah kuning dan something yang berkaitan dengan tajuk tu. Tak payah nak tulis yellow colour haul dekat kita punya thumbnail yang kecil tu, sebab thumbnail kita is very small. So kalau kita tulis semua tajuk kat dalam tu memang tak muat. So better kita tulis tajuk dekat kita punya tajuk dan kita letak kita punya thumbnail tu fokus macam mana nak jadikan benda tu menarik. Contoh kita letak gambar kuning muka I, barang-barang yang I beli and then something yang menaikkan excitement. Contohnya kalau kuning kan like cerahnya ataupun comelnya ataupun banyaknya. So kat kita punya thumbnail kita buat macam tu. You faham tak? So orang macam banyak apa dia beli, comel apa dia beli, contoh kan. So yang tu satu. So second, dia kena attractive. Okay, so thumbnail ni it depends on what kita punya content. Kalau I buat content sejarah, takkan I nak buat something yang very quirky. Kalau I buat cerita hantu, I tak boleh nak buat something yang looks like sejarah. You faham tak? So make it attractive untuk kita punya audience ataupun kita punya viewers. Contoh you buat DIY, you punya thumbnail nak kena something yang you tahu tak, orang dah tahu apa yang you buat hari tu. You tak boleh nak letak, contohlah, okay, I bagi tahu pasal DIY. Bila kita buat DIY, orang tak tahu apa kita buat kat dalam tu. Okay, so you guys tak boleh nak expect yang korang kena tengok kalau korang nak tahu apa I buat. So kalau korang fikir macam tu, korang takkan dapat orang untuk view. Ataupun korang akan dapat tapi memang orang yang memang kenal you sahaja. You takkan dapat new view sebab orang tak tahu pun you buat apa kat dalam tu. Orang nampak muka you and then you cakap, okay, hari ni kita buat DIY. Tapi orang tak tahu apa yang you guys buat dalam video tu. So, kalau kita buat DIY, I nak cakap yang you guys, kita kena bagi tahu kat dalam video tu apa kita buat. Contoh you buat 5 barang. You letak 3 gambar barang yang you dah DIY dekat you punya apa? Thumbnail. So orang terus dapat tahu, oh, dalam episod ni dia buat benda ni, benda ni, benda ni. You faham tak? So orang klik sebab orang nak tengok macam mana nak buat benda tu. Tapi kalau orang tak tahu apa yang kita buat dekat dalam video tu, macam mana orang nak klik? Okay, yang tu I punya suggestion. Okay, contoh kalau you guys buat lagi satu, contoh kalau you guys buat masak-masak kan, jangan tunjuk muka you pegang pinggan. You tunjuk makanan tu, you tangkap makanan tu. Make it like a very beautiful shot untuk you punya food saja. You jangan apa, you boleh includingkan you punya muka kalau you punya masakan tu memang nampak jelas. Tapi tolong jangan include you punya self kalau you punya makanan tu tak nampak. Ataupun you buatkan you punya muka lagi attractive daripada that food. Sebab you buat food channel, so orang nak tengok what kind of food you masak hari tu. Korang faham tak? Okay. So third thing,
kena lain, okey? Yang ni sangat-sangat-sangat penting. Korang punya thumbnail kena lain daripada thumbnail korang yang lain. Contoh, I bagi contoh, okey? Kita buat satu channel, okey? Korang nak buat korang punya channel tu ataupun korang punya content ataupun korang punya thumbnail lebih kurang sama dengan salah satu lain. So, korang dapat, macam mana korang nak bagi tahu orang, oh ni aku punya trademark, okey? Ni aku punya thumbnail punya trademark. Tapi korang salah dalam hal tu kalau korang buat thumbnail korang lebih kurang sama. Contoh korang buat depan depan korang nak buat muka macam contoh. Lepas tu korang buat yang seterusnya lebih kurang macam tu, tulisan guna font yang sama and then latar belakang yang sama. Kalau orang tengok benda ni, orang akan fikir dua video ni adalah video yang sama. Orang tak tahu you guys baru upload benda tu kecuali orang tengok you punya bawah tu 1 hour ago, 2 hours ago ataupun slide 1 day ago. So orang tu, oh yang tu video baru. Tapi kalau orang tak tengok benda tu, orang tak tahu pun yang tu video baru. Orang tahu video tu video baru disebabkan timeline ataupun yang dia tulis kat bawah tu hari apa, pukul berapa. Faham tak? So make sure korang jangan buat thumbnail korang lebih kurang sama. Yang ni I punya tip, I punya personal tips, okay? Bila orang tengok thumbnail you guys, diorang tak tengok pun bawah tu, diorang tahu, eh, Ina upload video baru. Sebab diorang terus nampak diorang thumbnail yang baru tu tau. Korang terus nampak gambar lain. Memang totally different from the old thumbnail. Korang boleh nampak the rhythm ataupun korang punya pattern yang lebih kurang sama, korang punya trademark kat situ. Tapi, jangan bagi nampak sama. Penat. I just nak bagi tahu korang apa yang you guys kena buat dengan thumbnail ni. Banyak benda I boleh kongsi tips yang I rasa I boleh kongsi lah. Tapi I tak tahulah kalau actually I punya method ni tak kena dengan korang ke. I just bagi tahu my personal opinion, okay? Contoh korang, lagi satu I nak bagi tahu korang yang membuatkan orang tak nampak korang punya thumbnail ni berbeza ataupun orang tak nampak thumbnail ni macam lain ataupun nampak baru. Bila korang buat warna makin lama makin kusam, makin lama makin kusam, thumbnail kena cerah. I bagi tahu pada orang yang buat haul, okey? Kalau orang tu buat cerita hantu, sekali korang lah nak buat thumbnail macam mana kan? Tapi I bagi tahu untuk orang yang buat slide macam DIY ataupun yang buat like haul, korang punya thumbnail tu kena ceria ataupun korang punya thumbnail tu kena cerah. Bagi orang bila tengok, orang nak klik. Sebab orang yang selalu shopping, orang yang selalu buat DIY adalah orang yang kreatif. Dan orang yang kreatif, diorang nak tengok something yang very fun, yang very alive, yang very, orang kata apa, bertenaga, energetic. So, bagi benda tu kat diorang. You faham tak? Okay? Tips nombor empat, kena clear. Okay, jangan, kalau korang nak letak gambar, make sure gambar tu clear. Jangan bagi gambar yang pudar ataupun something yang membuatkan orang nampak you punya thumbnail tu macam low quality. Bagi clear, bagi pixel dia clear, tulisan clear. Kalau you guys nak letak gambar kat belakang, korang nak screenshot daripada korang punya video, make sure clear. Okay? Nombor 5, tolong bagi hard work untuk korang punya thumbnail. Buat lawa-lawa, buat cantik-cantik, jangan buat nak lepas tangan. Tolong bagi all out dekat korang punya thumbnail. Sebab daripada situ orang nampak korang ni jenis macam mana. Korang selekeh ataupun korang betul-betul nak buat benda ni atau korang just nak lepas batu tepi tangga. Korang harap subscriber ramai tapi korang buat kerja sambil lewa. Faham tak maksud I? So buat semua dengan penuh hati dan perasaan. Okay? So yang ni 5 tips yang I boleh kongsi dengan you guys. So kalau korang ada any question ataupun anything korang nak tanya, tolong letak komen kat bawah sebab I akan reply kat bawah. Tolong jangan DM I dekat IG tanya benda tu benda ni. Sebab kalau korang tanya dekat IG, korang seorang je yang tahu benda tu ataupun korang seorang je yang tahu jawapan tu. Tapi kalau korang komen kat bawah, I reply kat bawah, semua boleh baca dan semua boleh tahu info tu. You guys faham tak apa yang I cuba sampaikan ni? So I minta tolong korang, tolong tengok video ni sampai habis dan tolong tengok betul-betul macam mana nak buat thumbnail yang berkualiti dan yang elok. You faham tak? So yang ni cara I buat. Kalau korang ada lain punya method, it's up to you guys. Tapi this is how I do it. So enjoy this video, okay? Okay, mula-mula sekali korang kena download picture, I lupa, picture editor. Okay, so kita kena download picture editor dulu. Photo editor, sorry. Kita kena download photo editor dulu. I dah download, so I open je lah benda tu.
So and then kita kena cari background. Korang nak guna background macam mana? Okay, kita cari background dulu. Bagi I suka guna background daripada Google lah. Daripada Google ke Pinterest ke. So, I cari few background yang kena mengena dengan I punya apa content hari tu. Contoh, I nak buat poster ataupun cute-cute punya background. So, I search daripada sini je. Dan I save. I right click and I save picture tu. Download image, okay? So, bila kita tekan download image, automatically gambar tu kita dah ada dah dalam kita punya phone. So, kenapa lepas download dia jadi polish, bukan picture editor. So, kita tekan foto, itu ambil background yang kita nak dululah kat sini. So, kalau kita tengok kat sini ada few background yang I download. So, I nak ambil yang ni untuk kali ni. So, and then kalau gambar tu vertical, kita boleh horizontalkan dia. So, now kita crop dulu gambar tu. Kita tekan crop and then tekan crop lagi sekali. And then kat sini ada few option. So kita cari yang cover. Okay, yang ni. So kita tekan cover yang ada logo YouTube ni. So dia terus ikut YouTube punya cover punya size. And then kita masukkan gambar lah add. And then I ada ambil satu gambar screenshot daripada video I. Sebab I lupa nak tangkap gambar thumbnail. Ataupun kalau I lupa nak tangkap gambar thumbnail ke, I just ambil screenshot daripada I punya video tu sendiri. And now kita crop dia. Sebab kejap lagi background tu semua I nak buang. So untuk tak banyak sangat nak kena padam, so I crop dulu. So now ambil eraser and then padam semua background kat belakang tu slow-slow. So background belakang I dah tak ada. So I besarkan balik gambar tu and re-adjust kat mana I nak placekan benda ni. Ataupun gambar ni, I letak kat tepi biasanya supaya yang sebelah lagi I boleh tulis anything I want. So now I adjust dia punya brightness. Ikutlah, you guys nak biar gambar original ke, I suka bright sikit supaya nampak lagi attractive. And yo, benda ni letak tepi dia sumak betul. Okay, so I dah okay and then I tekan right and then I add another picture. Yang ni adalah PNG yang I dah download daripada Google. Ya, yeah, and then place lah macam mana you guys nak. I nak kat sini. Sepatutnya I letak benda ni dulu before I letak gambar I. But I dah salah. So, I opacity dia I kurangkan supaya I nampak. And then I padam ikut dia punya gambar yang kat depan. Ataupun I padam ikut gambar I yang dekat depan. Macam tu. So, I terangkan balik opacity dia. Macam tu. So, I terus nampak dia punya gambar yang belum padam. So, I padam daripada sini lah. Senang. Yang ni ataupun photo editor memang tak ada layer. So, banyak kerja sikit lah. Kalau korang dah salah, memang kena buat macam ni lah. Sebab dia tak ada layer. Okay. So, now I nak adjust warna rainbow ni pula. Okay. So, bila I dah rasa puas hati dengan placement dia, I tekan right dekat atas. Okay. Now, kita nak add font pula ataupun tulisan untuk diletakkan kat dalam ni. So untuk tulisan I dah download PNG juga daripada dalam Google. So I guna PNG ni saja. Okay, and then untuk dia punya tulisan lain I guna whatever yang ada dalam application ni je lah. So this is how kita tukar warna. Ikut you guys lah nak warna macam mana. I suka warna tu sama ataupun ada rhythm dengan I punya background punya colour. So, I ambil warna ni. I place here. So, and biasanya I suka bagi I punya thumbnail penuh tau. So, I akan letak stiker. So, here where you can find all the stickers kat bawah ni. So, kat sini dah memang ada unicorn punya stickers. Ataupun I dah download daripada PNG. So, yang ni adalah PNG yang I download daripada Google. PNG ni adalah picture yang tak ada background. Dia hanya picture tu saja. So, korang boleh place kat mana-mana korang nak. Okay. So, I add another stickers. I suka bagi benda-benda penuh-penuh kat sini. Sebab I rasa bila penuh, I rasa party. Tapi, lain orang lain cara kan. So, yeah. Korang nak download PNG ni senang je. Korang pergi dekat Google. Korang pergi kat desktop site. Kalau korang ada desktop, korang guna desktop, guna desktop site. So, korang tekan anything. Unicorn PNG ke. Ataupun any picture PNG ke. And then korang akan dapat
few PNG punya gambar. And then korang masuk diorang punya site and then download daripada situ. Banyak yang kena bayar, korang pandai-pandai lah cari kan. So okay, nampak ni. Bila kita dah letak gambar kat situ, kita memang dah tak boleh ubah dah. Yang I boleh ubah hanyalah tulisan saja. So gambar tu biar dekat situ. So I hanya ubah tulisan saja. Adjust macam mana yang kita nak. So biasanya kalau macam ni, maksudnya dah nak siap lah. Tapi it's up to you guys lah, nak tambah lagi ke, nak bagi penuh lagi ke, ataupun dah okay macam ni ke. It's up to you guys. Tapi I suka tambah-tambah lagi. So kebiasaan stiker yang I guna adalah daripada application ni sendiri. So bila dah siap, kita tekan save. And then kita tunggu. Okay, now outline. Outline kita kena tunggulah. And then kita tekan bangkah, okay. So yang ni gambar yang dah siap tadi. Tada! So lepas tu kita kena tahu macam mana nak masukkan thumbnail ni dalam YouTube Studio ni. First korang kena ada YouTube Studio dululah. Lepas tu buka. So kat sini korang akan nampak semua video-video yang korang pernah upload. Tekan mana yang korang nak add korang punya thumbnail. Lepas tu kat situ ada gambar pensel kat sini. Tekan benda tu untuk edit. Lepas tu dekat situ ada edit thumbnail. Tekan. So tekan change kat bawah ataupun add new thumbnail. So dekat sini terus nampak yang kita dah save tadi. So kita klik gambar tu and select. So save. So ni saja video kita untuk hari ni. Tu cara I buat thumbnail. Kalau korang ada cara lain, korang boleh kongsi dengan I juga. So I hope video kali ni betul-betul bagi ilmu dan manfaat kepada semua yang tengok. Dan I hope I can see you guys again my next video. Bye.